Yo, mau main ni. Oh, nak apa? Ha. Ambil gambar ni, ambil gambar ni. Ha. Ni tengok ni. Ambil gambar ni. Tu. Tu. Bunyi, bunyi lah. Bunyi. Oh, bunyi, bunyi. Mana, mana, mana? Bunyi, bunyi. Are ya. Jangan tengok apa kau mengok. Tak hitam. Bunyi bunyi. Wow, wow. Ah, nampak ni macam nak mengawal. Dia kami sebenarnya, saja. Tu dia. Ha. 1 2 3 4 5 6 7. Kami duk makan ludia, kucing macam ekor duk ada, ni ekor. Mana? 2 ekor, 3 ekor. 4 ekor, 5 ekor. 5 ekor. Kat orang lain tak ada. Oh, dia duk main lagi ekor. Semua main kat kami je. Pasal apa?